Mari semua, mari. Sejuk Kita nak naik sana tu. Kita nak naik tu. Hujan lah korang. Macam mana ni? Makanlah banana. Sesi tambah energi semua. Perjalanan bermula. Let's go. Okay, ni checkpoint pertama. Tak sampai 5 minit daripada parking lot. Okay, sekarang kita akan officially start. Baru nak start. Dah 20 minit dah. 20 minit. Mari. Okay, mari kita naik. Kita naik. Let's go. So hari ni kita akan naik Brecon Beacons sampai situ tu. Situ. Sejuk. Angin lah banyak sebenarnya. But it's okay. We can do this. That's the peak. Sikit lagi. Sampai dah semula ke bawah. Tamatlah hiking kita. Tengoklah apa jadi. Ni apa benda ni? Makan. Stesen makanan. Tapi dah. Agak barai. Agak tapi sama. One word. Barai. Penat lah. Angin kuat gila. The biggest struggle ever. One word One word. Lapar. One word. Kasut.